your family that. Don't forget to subscribe our channel. Hari ni 9 hari bulan Mei. Kita pergi ke Legoland lagi sekali. Katanya hari ni dah opening. First day opening of Sea Life Legoland. So, jom kita tengok dah buka betul ke ataupun itu cuma rumor saja. Ha, nak pastikan betul ke tak? Jom kita tengok. Oh, kita kat mana ni? Kita kat Legoland. Kita dah tengok Sea Life dah buka. Hari ni buka first day. Jom. Jom. Sorry. One finger only. You can touch this one in this box. Hi, you can touch, but you need to wash your hand first. The finger.
Thank you.
bulan. Sampai ke ujung, see life. Bye. Bye-bye, kakak. Bye-bye.